Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, apa khabar semua? Terima kasih kerana singgah ke Mala Arfa channel. Bagi yang pertama kali singgah, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan jangan lupa untuk tekan butang lonceng. Video kali ni Mala nak buat mukbang. Kita semua takutlah nak makan kuih bulan tapi teringin sangat nak try kan. Macam cantik. Lepas tu tengok belahan dia, dalam dia ada macam kuning-kuning. Egg yolk tu. Teringin sebenarnya nak rasa. Tapi zaman-zaman dulu, sebelum-sebelum ni, tak ada pun mooncake yang halal. Sekarang ni je tau. Macam bertuah lah kita sekarang ni boleh dapat rasa mooncake tu rasa dia macam mana. Tapi halal. Tak payah nak worry, tak payah nak risau. Tapi hari ni Mala tak nak cakap lah pasal kat mana nak dapatkan mooncake yang halal. Tapi Mala nak share kat korang. Kalau korang berminat nak jana pendapatan, mungkin untuk suri-suri rumah yang nak tambah pendapatan, yang ada masa lapang, yang nak buat duit lebih untuk holiday, Mala ada idea untuk korang. Korang boleh try buat mooncake ni kat rumah dan jual. Sebab tak ramai lagi yang dah jual mooncake halal ni tau. Mala dapatkan mooncake halal ni daripada Mombakers Bakers. Dan Mombakers Bakers ni pun ada buat PJJ mooncake halal. Dan diorang provide tenaga-tenaga pengajar yang memang talented. Apa-apa soalan pun cikgu-cikgu akan jawab. Lepas tu video-video yang sangat lengkap, tips-tips sangat lengkap, harga-harga macam-macam lah dia orang share. Sebenarnya PJJ Mombakers Bakers ni bukan saja buat mooncake tau. Tapi dia orang buat macam-macam kuih raya, kuih lapis, cheese lele, donat, bomboloni, apam, apa lagi ya? Alamak. Okey, terbaru adalah kondok. Lagi, apa yang lagi? Apa lagi? Apa lagi? Oh, banyak sangat. Okay, Mala linkkan kat bawah. Jangan lupa tengok dekat description. Kita pun naklah juga duit poket sendiri bagi yang tak bekerja. Bolehlah beli handbag baru kan. Dan nak dekat-dekat raya ni, lipstick pun nak baru. Kuih-kuih raya, balang-balang raya pun nak baru. Kalau dah join PJJ Mombakers Bakers, join untuk buat kuih raya. Ada macam-macam jenis kuih raya. Buat sendiri. Lagi jimat. Tak payah nak beli mahal-mahal kat luar tu. Okay, Mala ada 6 set semua kat sini. Ini pandan kuaci. Macam ni rasa dia. Sedap. Rasa pandan. Ada kuaci. Sedap. Sebiji-sebiji kuaci dia. Ni. Okey, Mala makan yang ni dulu. Mala nak makan yang ni dulu. Okey, seterusnya Mala nak makan yang ni. Dia kuning telur tapi kan dia tak ada rasa masin macam kuning telur tu. Mesti semua orang membayangkan. Sebenarnya bukan semua orang bayangkan. Okay, malah membayangkan sebab benda tu kuning telur kan. Kuning telur mestilah masin. Lepas tu dengan benda-benda ni semua manis. Macam tu benda ni, kuning telur ni boleh tak masin
Malah kena belajar lah buat sendiri. Dia tak masin. Lepas tu dengan kacang merah yang mana, pandan yang manis. Okey je. Jakun lah. Ya, daripada kecil tak pernah makan dia ni. Yang ni egg yolk durian. Yang ni durian lotus. Malah saya nak makan durian lotus dulu. Sebab sayang egg yolk durian, egg yolk tu. Yap. Rasa dia tak berat. Yang ni agak sedap daripada latte durian. Sebab yang ni ada egg yolk. Lagi rasa dia macam serasi tau. Sekejap je habis. Mesti korang akan lagi berpuas hati kalau buat sendiri kan, betul tak? Ataupun korang memang suka mooncake dan memang tercari-cari mooncake yang halal, kat bawah pun malah ada sertakan link. Kalau korang nak order dengan Mama Malaysia's Bakers, just klik link kat bawah. Dan kalau korang nak belajar macam mana buat mooncake sendiri, terus je klik link kat bawah tu. Join dia orang. Murah je, RM10, RM20. Tak mahal pun, okey? So, sampai sini saja video untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton sampai ke akhir rancangan. Semoga anda semua dalam keadaan yang gembira, dirahmati, bahagia selalu. Semoga dimurahkan rezeki dan semoga mendapat keberkatan ilahi. Kalau korang suka video macam ni, jangan lupa like dan share. Dan jangan lupa komen kat bawah kalau korang ada idea-idea yang bernas yang boleh dikongsikan. Akhir kata, semoga kita jumpa lagi di video akan datang. I love you guys. Bye.